Berarti harus buat kita esok. This is the Jhelum River. This water is going to Pakistan. Macam apa? Bukan kita satu macam mana ke Pakistan. Kan kita satu pun. Kita sekolah satu pun. Saja dia tipu. Cakap tu budak-budak dia tak kira tau. Betul. Mana betul? Ha, Daniel bawa satu kat sini bawa tu. Dengar lah. Dengan Pulau Pinang sini mana syok ke Hon? Ha? Pulau Pinang syok ke? Sebab apa? Lagi sejuk. Tak payah apa? Tak mandi tadi? Okay, kita duduk kat luar. Tadi kita parking kat bawah tu. Kita tengok kan, okay. Kita tunjuk kita nak makan ni kat atas. Dan dia panggil driver sekali. Okay, ni kita punya ni. Kita makan. Ni kami punya tourist guide, Syafiq. Hi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Yeah. Thank you. Thank you. All right. Oh, apa-apa. Ini makan kambing ke? Roti canai kita makan ni. Parata. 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 Parata kambing. Eat in my choice. Ah, okay. Because I know the Kashmir tradition. Okay. And you want a bad banka? You want also rice? Yeah, sure. Okay. For three. Okay. So we want to have a Kashmiri kahwa. It's like same you drink in the today. Okay. Kashmiri kahwa. We want it. Aisyah, Aisyah, Aisyah. Tu anak kakak. Nak makan orang Pipineng. Tu nak makan tu. Orang ni di duduk Sarawak. Without sugar, without sugar. Makan tengah hari tu, breakfast dulu. Makan pagi, sarapan. Breakfast. Sarapan. Kita tidur ke semalam, kita tidur asal. Dia tidak sah. Tak tidak pun. Lah, macam mana? Kedai mana ni? Kedai mana? Kashmir lagi kan? Kita makan Kashmiri food. Oh, dia the recommend daripada apa? Turis guide kita. Apa nama ni? Pakcik? Rice for 3 portion. Syafiq. Syafiq dia recommend makanan untuk kita. Kita makan breakfast tu. Makan tengah hari kita makan lewat sikit petang. Kita tengok makanan dia tu nak. Makan. Tengok. Makan apa? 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 Makan
Okey, tengok tempat dia boleh duduk ni eh. Tujuk kat tempat dia. Show lah. Boleh baring lah tu. Boleh baring. Boleh lah cuba. Sakit sikit. Habis. Balik ni kena. Itulah. Nanti anak